Flying is interaction between man and machine, interaction between pilot dan pesawat. Two things that you must remember: man make error, machine can fail. So it's not just as simple as pushing a button, tapi understanding what button you are pushing. Saya Kapten Mat Hasiri bin Zakaria, berumur 52 tahun, tinggal di Sepang dan berasal dari Tebing Tinggi, Bintong, Perlis. Sekarang saya bertugas di Penerbangan Malaysia sebagai komander pesawat Boeing 737. Saya Kapten Fauzi bin Haji Fazil, berasal dari negeri Perlis, Indra Kayangan. Sekarang berkhidmat dengan Air Asia Berhad, menerbangi pesawat Airbus 320 sebagai seorang komander pesawat. Nama saya Major Amir Besara. Saya dah bersara daripada perkhidmatan TUDM hampir 2 tahun yang lepas. Saya berasal dari Perlis dan berkhidmat sebagai, kalau dalam bahasa Inggerisnya kita panggil Weapon Sensor Officer, ataupun laymannya ada juga yang dipanggil Navigator. Di akhir perkhidmatan kebanyakannya saya berkhidmat di Fighter Squadron, iaitu pesawat F-18D dan pesawat Sukhoi. Kapten Mat Hasiri dan Major Amir merupakan sepupu saya. Kapten Fauzi interesting part juga adalah cousin kepada kami, sepupu. Juga actually junior kami masa latihan. Kapten Mat Hasiri adalah abang sulung saya. Kami sama-sama memasuki perkhidmatan mengikuti latihan pegawai kadet. Menariknya juga di waktu hari pertaulihan kami itu, di news the next day, keluar berita the next day itu, disebalikkan berita best cadet ataupun yang lain-lain lebih kepada cerita kami berdua sebagai dua beradik yang ditauliahkan pada tarikh yang sama. Ia bermula dengan di dalam tentera udara. Tentera udara sebelum menjadi seorang juruterbang, daripada seorang awam, kita akan menjalani latihan sebagai seorang pegawai kadet di Sekolah Pegawai Kadet semasa itu tahun 1992 di Pangkalan Tentera Udara Subang, melalui latihan peralihan daripada awam kepada seorang tentera selama setahun di situ. Setelah tamat latihan kadet, kami akan diserapkan mengikut trait-trait masing-masing seperti trait juruterbang, trait kawalan lalu lintas udara, trait admin, trait supply dan beberapa trait lagi yang ada di dalam perkhidmatan tentera udara. Saya telah diserapkan ke dalam pesawat angkut dan setelah selesai saya beroperasi sebagai juruterbang pesawat Charlie 130. Dalam perkhidmatan tentera, kita bekerja itu adalah untuk melaksanakan misi. Pressure lah kan, dalam militeri ni kita satu terma yang famous, kita cakap mission is first lah. Cabaran-cabaran kita perlu melakukan suatu tugas penerbangan itu dalam keadaan, dalam bentuk keneteraan, dalam keadaan suatu peperangan ataupun keadaan darurat. Kami adalah mission orientated. Cabarannya selalunya bila menjalankan misi-misi itu, kami tak mengirakan waktu, tak mengira masa. Kebanyakan kami bekerja untuk menyelesaikan misi itu. Badan menjadi letih, penat, terbang lama, jauh daripada keluarga untuk tempoh yang lama dan sebagainya. Untuk kes saya sebagai seorang Wizo yang cuba untuk nak embark ke civil aviation ni, lebih kurang saya memerlukan lebih kurang dalam jangka masa setahun lah. Hampir setahun lah penerbangan dan fasa
untuk clear, kita lulus semua peperiksaan-peperiksaan yang ditetapkan lah. Antara yang mencabar ataupun responsible yang berat untuk seorang WISO, Weapon Sensor Officer ataupun Navigator ni ialah plan a good mission ataupun plan a good flight. Kan macam we always say that plan a good flight, fly a good plan. Role tu memang jatuh atas is responsibility of WISO ataupun Navigator. Bercakap mengenai situasi cemas, apa yang saya boleh share to me, saya rasa almost cost me a life, adalah di mana satu kejadian ketika waktu tu kita buat air combat maneuver lah. So waktu tu pesawat saya di hadapan, so dalam simulated bandit di belakang. So the game plan ialah kita nak zoom up so that the enemy ada difficulties to chase kita kan. Tapi what was happen actually, maybe kita macam terlalai sikit waktu tu kan. Bila kita while zoom up tu, aircraft dah deplete speed lah. Speed dah semakin kurang sampai satu tahap pesawat stall kan, because kita keep on pointed Minimum up. speed. Instead of normal stall, kita stall dalam keadaan upside down. So lucky because by design aircraft ni kan nose heavy kan. So dia slowly jatuh nose and we gain speed. Kita get aircraft to the normal position and we manage to recover. We just a few seconds before we hit the ground. I think that was the one of the scariest part lah. Pada masa saya menerbangkan pesawat TUDM, penerbangan tersebut dari Sandakan ke Labuan. Semasa di udara kami telah mendapati kerosakan untuk salah satu enjin pesawat, dan dengan mengikut prosedur-prosedur yang telah ditetapkan, kami mematikan enjin tersebut dan seterusnya selamat kami mendarat di lapangan terbang Labuan hanya menggunakan sebahagian enjin yang masih berfungsi. Subhanallah, terasa kecilnya kita ni di atas bumi Allah ini. Betapa besarnya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala dan betapa berkuasanya Allah Subhanahu Wa Taala dapat menciptakan seluruh alam yang indah ini tiada tanding. Yang dapat saya lihat daripada kokpit pesawat ataupun pandangan dari ofis saya, hari-hari berubah insya-Allah. Pandangan terutama cantik di waktu fajar menyingsing, daripada gelap membawa kepada cerah. Indah sekali, tak dapat dibayangkan, dapat dilihat dari depan daripada kokpit pesawat. Kalau nasihat saya itulah, you must have satu clearly visualize ataupun understood kan. Ini bukan just of a glamorous of being a pilot alone. Is about serving your nation, about carrying out a task, a mission given to you. Otherwise you won't survive as a military pilot or a military aircrew. Marang mesti diingat bahawa dalam sebagai seorang juruterbang ini, kita tak berhenti ataupun tak habis belajar, sentiasa belajar benda yang baru. Sebab zaman sekarang teknologi semakin meningkat. Jika kita tidak mengejar teknologi itu, tak mengejar pengetahuan untuk mengejar teknologi itu, kita akan ketinggalan di belakang. Dan anda adalah bertanggungjawab untuk menerbangkan penerbangan tersebut dengan jayanya dan memuaskan hati pelanggan, dan yang paling utama sekali ialah keselamatan penerbangan dan penumpang serta anak kapal tersebut. Itulah pesawat saya dulu. Untuk maklumat saudara Adam, itulah bunyi pesawat yang semasa saya terbangkan masa dalam TUDM dulu.
pesawat C-130 Hercules.